Pada 30 Julai 2013, bersamaan hari Selasa, telah berlangsungnya majlis pratonton filem Adnan Sempit 3 yang membariskan pelakon-pelakon handalan seperti Syahid Zizan, Intan Lariana, Alung Cham, Yana Samsudin dan Angah Rajalawak. Memang meriah majlis tersebut. Jom kita tanyakan kepada pelakon tentang filem Adnan Sempit 3 ini. Check it out! Sekarang kita bersama dengan bintang utama filem Adnan Sempit 3 iaitu Syazie Sam ataupun Adnan. Apa khabar Sam? Baik, alhamdulillah. Hari ini kita dekat majlis pratonton filem Adnan Sempit 3 dapat sambutan yang cukup meriah daripada para wartawan, pelakon semua kan. So, adakah itu menimbulkan keyakinan dekat Sam yang filem Adnan Sempit 3 ni akan bawa satu fenomena dalam industri perfilman Malaysia? Tentang membawa fenomena ke apa ke, Sam memang tak boleh nak jawab pasal benda tu. Pasal apa, daripada first Adnan Sempit 1 pun Sam tak sangka benda tu akan jadi fenomena. Ada rezeki untuk dapat yang terbaik adalah, kalau tak ada nak macam mana kan. Dalam filem Adnan Sempit 3 ni kan, apa kekuatan Syazie Sam terhadap filem ni? Macam daripada first part orang tahu dia ni seorang mak rempit apa semua, tetapi macam part 3 ni dia lebih kepada perjalanan hidup dia dah pergi makin jauh. Berkahwin, hidup dalam dunia corporate, dah tinggalkan kehidupan lama dia, tetapi masing-masing kena ingat dia tetap Adnan Sempit. Saya nak ucap selamat hari raya kepada penyokong-penyokong Sam, penyokong-penyokong industri tanah air kita, kepada kawan-kawan, kepada siapa-siapa yang mengenali ataupun tak mengenali Sam. Minta ampun, minta maaf seandainya kesilapan tu, apa yang Sam buat tu dalam sedar ataupun tak sedar. Selamat hari raya.